tak pernah berlaku sebanyak ini. Satu plastik ni satu tan, satu tan metrik. Ya, kita ada 1,864 tan. The Environment and Water Ministry has discovered the biggest toxic presence transiting in Malaysia. 110 containers full of electric arc furnace residue arrived at the port of Tanjung Pelepas in Johor for transshipment last month. Authorities found the residue from Romania and they were on the way to Indonesia. Saya dimaklumkan kontena ini akan meneruskan perjalanan ke negara pengimport iaitu Indonesia. Buangan debu EAF ni merupakan buangan toksik yang berbahaya di bawah Convention Basel dan dikategorikan sebagai buangan terjadual. Debu EAF ni mengandungi logam berat yang amat berbahaya dan sekiranya tidak diurus dengan betul akan menyebabkan kesan buruk ya, bukan saja kepada alam sekitar bahkan kepada kesihatan manusia. Selaku pihak berkuasa Convention Basel tidak pernah memberi sebarang kelulusan ya, dan menerima sebarang notifikasi daripada pihak pengimport, pengeksport untuk buangan tersebut di transit di Malaysia. The Department of Environment informed its Romanian counterparts on June 15 to handle the return of the containers back to their country.